abang buat apa ni? Kami tanam fiber optik, makcik. Untuk apa? Fiber optik boleh buat internet dekat kampung ni laju. Buat apa internet laju-laju? Makcik, dengan internet yang laju, makcik dapat kontak anak makcik di KL dengan lebih mudah. Makcik dapat mengeratkan hubungan silaturahim yang telah lama terputus. Aku tak ada anak. Pakcik, internet yang laju juga membolehkan pakcik berniaga online. Aku suka makan gaji. Pakcik, pakcik mesti suka dengar ceramah dekat YouTube kan? Dengan internet yang laju, pakcik dapat dengar ceramah daripada ustaz-ustaz favorite pakcik. Aku suka ke masjid. Lagi real. Face to face. Welcome to Mobile Legends. Tanam cepat-cepat sikit.